بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان الى يوم الدين سودار سوداريا برحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Di dalam pertemuan kita yang lalu, kita telah membicarakan tentang kedudukan yang istimewa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala anugerahkan kepada sepasang ibu bapa. Betapa kita sebagai anak-anak wajib menjaga mereka dengan baik, menghormati mereka. Malah kita dilarang daripada setakat mengatakan ah sekalipun kepada mereka. Nah, saudara-saudari sekalian, apabila kita berbicara tentang golongan orang tua ini, di dalam keluarga sebenarnya terdapat lagi selain daripada ibu bapa yang mesti kita hormati sebagai golongan orang tua. Iaitu mertua kita. Subhanallah, kita melihat betapa indahnya syariat Allah diatur untuk kehidupan kita. Apabila kita perhatikan selepas berlakunya pernikahan sepasang suami isteri, ibu mertua, bapa mertua menjadi mahram kepada seminantu. Ini menunjukkan bahawa Islam meletakkan kedudukan yang sangat istimewa di dalam hubungan mertua bersama dengan menantu. Maka saya mengambil kesempatan ini untuk mengajak kita merenung kembali dan memikirkan betapa kedudukan menantu dan mertua serta menjaga hubungan yang baik di antara kedua pihak ini amat perlu di dalam menjaga dan memelihara keharmonian hubungan rumah tangga. Apabila seorang anak diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghormati dan melayani dengan baik kedua orang tuanya sendiri. Maka Allah Subhanahu Wa Taala juga menetapkan seorang menantu untuk menghormati dan melayani mertuanya dengan sebaik mungkin. Nah, ini memerlukan kerjasama dan persefahaman yang baik di antara kedua belah pihak. Hubungan yang baik dan positif di antara menantu dengan mertua adalah satu perkara yang sangat penting bagi memastikan keharmonian dan kesejahteraan hidup sebuah keluarga. Menantu menghormati mertuanya, memandangkan si mertua mempunyai kedudukan dan peranan untuk membantu sepasang suami isteri itu melayari kehidupan keluarga, menghadapi berbagai cabaran hidup dengan penuh ketabahan dan juga keteguhan. Maka di sini juga kita melihat mertua juga mempunyai peranan untuk membantu menasihati, menegur, memimpin, membimbing keluarga anak dan menantunya supaya mereka mencapai kebahagiaan dan ketenangan yang diharapkan. Ada satu perkara yang amat menyedihkan kalau menantu tidak mampu dan tidak tahu bagaimana melayani mertua dengan baik. Begitu juga sesuatu yang amat menyedihkan kalaulah mertua tersilap faham di dalam memainkan peranannya membantu anak dan menantunya melayani kehidupan keluarga menghadapi cabaran. Ini berlaku di dalam sebahagian keluarga di dalam masyarakat kita di mana terdapat golongan mertua yang seharusnya memimpin dan membantu menasihati dan menegur tetapi sebaliknya memilih untuk mencampuri urusan rumah tangga anak dan menantunya dalam bentuk yang sangat negatif sepatutnya mereka membantu meleraikan perselisihan kalau ada di antara sepasang suami isteri itu tetapi sebaliknya ada yang menjadi seperti batu api mencocok menghasut hingga menimbulkan persengketaan yang tidak dapat diselamatkan lagi di dalam hubungan anak dan menantunya sendiri. Jika ada pihak mertua yang ingin berperanan dan bercampur tangan di dalam urusan keluarga anak dan menantunya, maka kita lihat bersama apakah prinsip dan panduan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mertua melakukannya demikian itu. Firman Allah di dalam ayat 88 surah Hud, in uridu illa al-islaha mastata. Atu wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yang bermaksud aku tidak ingin apa-apa kecuali hanya untuk tolong memperbaiki mengikut kemampuanku. Pimpinanku hanyalah dengan Allah, kepadanya aku berserah dan kepadanya juga akan aku kembali nanti. Subhanallah, saudara-saudari sekalian, kita lihat Allah memberikan pesanan bahawa kalau kita ingin bercampur tangan dalam urusan rumah tangga anak ataupun menantu kita, Hendaklah dengan tujuan untuk memperbaiki al-islah. Bukan sebaliknya untuk menambahkan lagi kerosakan dan persengketaan. Ini yang seharusnya difahami oleh setiap mertua apabila mereka merasa bertanggungjawab untuk menolong dan membantu anaknya dalam menghadapi rumah tangga mereka. Kita lihat betapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sendiri seringkali datang bertandang ke rumah anaknya Fatimah untuk bertanya khabar. Walaupun Fatimah itu sudah menjadi isteri kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah kita melihat pesanan-pesanan nasihat-nasihat teguran yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada Fatimah dan juga kepada Ali bin Abi Talib semuanya adalah untuk membantu mereka menghadapi cabaran dalam kehidupan rumah tangga yang penuh dengan badai dan ujian dan itu mendatangkan hasil yang sangat positif kehadiran Nabi dalam hidup rumah tangga anak dan menantunya menambahkan kekuatan dan keteguhan hidup rumah tangga itu. Begitu juga kita dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam seringkali bertemu dengan mertuanya iaitu Abu Bakar radhiyallahu anhu untuk bertukar pandangan, meminta pandangan, meminta nasihat dan teguran, Sehingga keluarga Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersama-sama dengan isteri baginda Aisyah radhiyallahu anha menjadi keluarga yang penuh dengan ketenangan dan kebahagiaan. Keterlibatan Abu Bakar dalam keluarga anaknya Aisyah dalam keluarga menantunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tidak pernah dalam bentuk yang negatif yang membawa kepada konflik yang hanya menambah kekecohan dan kekalutan yang dihadapi. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, di hujung pertemuan pada kali ini saya ingin mengingatkan diri saya sendiri dan kepada anda sekalian bahawa mertua kita mempunyai kedudukan yang istimewa dalam kehidupan dan dalam keluarga kita. Hargai mereka, hormati mereka dan hargai juga nasihat serta pimpinan yang mereka berikan kepada kita. Para mertua pula, mainkanlah peranan sebagai orang tua yang membawa kebaikan bukan orang tua yang hanya membawa kepada kerosakan kehidupan keluarga anak dan menantu kita. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bertemu dalam pertemuan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.